bekas suami seorang Wahabi. Allah, apalah soalan hari ni ni, lain macam ni. Biasa tak macam ni. Hari ni boleh tahan hari ni. Bekas suami, nasib baik bekas. Okey, seorang suami, boleh ke elakkan si anak berjumpa dengan ayahnya? Mana boleh. Apa kena mengena Wahabi dengan hubungan anak dengan ayah? Tak ada kena mengena. Wahabi ni pegangan. Risau si ayah terapkan pemahaman Wahabi pada si anak nanti. Tak boleh. Kalau risau macam tu, kena terapkan akidah yang betul dekat anak. Kita tak boleh guna alasan takut terpengaruh maka tak bagi jumpa. Tak boleh menafikan hak seorang ayah itu kepada anaknya. Tak boleh. Kenapa kau tak bagi kawan dengan orang kafir, orang Cina, orang India? Kenapa tak bagi kawan? Takut terpengaruh. Boleh. Boleh guna alasan yang sama. Tapi adakah, kenapa kau nak pergi kedai mana ni? Nak beli kedai tu? Jangan. Tu kedai acong. Dia orang kafir. Nanti kalau anak kau pergi beli kedai dia, takut anak dia, anak kau nanti terpengaruh. Tak boleh. Mana boleh gitu. Alasan itu tak boleh dipakai. Jadi macam mana? Hak untuk berjumpa, hak untuk anak kepada ayah, ayah kepada anak, hak tu tidak tergugur dengan kewahabiannya. Gitulah kot. Tak tergugur, tak gugur. Habis tu nanti takut terpengaruh, pesanlah ke anak-anak tu, atau ajarlah dia akidah yang betul. Orang yang belajar akidah yang benar, mudah kata orang-orang yang belajar sifat 20, dia memang akan terselamat daripada pahaman-pahaman yang songsang. Tapi dia kena mantap sungguh pahaman dia, belajar sungguh sifat 20, belajar sungguh. Dia tak jadi pahaman pelik-pelik bila khatam sifat 20. Maksudnya belajar, ajar tentang ketuhanan, cari tentang pahaman yang betul. Takkan ada pahaman Allah boleh duduk atas sayap nyamuk, duduk atas belakang nyamuk. Kecil halus ya Allah. Allah jadi, Allah tu makhluk halus. Takkan jadi pahaman pelik gitu. Allah tu kalau nak buat anak boleh je dia buat anak, tapi Allah tak buat. Cuma kalau Allah nak buat isteri boleh, Allah nak buat anak boleh. Tak ada pahaman pelik gitu. Allah ada tangan-tangan yang layak, Allah ada mata, Allah ada betis, Allah ada tak, Allah ketawa. Takkan ada pahaman-pahaman yang songsang macam tu. Terapkan akidah yang betul dekat anak. Kemudian teruskan anak tu, bagi jumpakan ayah dia. Tak boleh tahan. Jangan tahan gitu.